Gara-gara tengok gambar awet Beren, amat. Uish, yang chat ni kenapa dia game chat? Dia tengah main game chat. Padu mat. Dia dah diamond dah. Kau? Dah diamond dah? Belum. Aku sekali tengok gambar awet aku, mau tu padu mat em aku. Kalau tengok gambar dos, aku tak tahu lah. Apa kaban kaban. Cara abas geng kena tengok rupa duel, you know guys. Okay, anggota aku geng.